Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera. Video kali ini saya akan tunjukkan bagaimana kamu boleh assess soalan-soalan final daripada website Library UMP menggunakan ID yang diberikan kepada setiap pelajar. Okey, step yang pertama, pergi ke browser. Kemudian kita type Library UMP. Okey. Untuk search ini kita akan dapat lihat UMP Library Home akan berada paling atas dan kita boleh nampak ada satu link ke e-examination paper. So klik di sini. Kemudian dia dibawa kepada satu website Library UMP. Okey, di sini kita nampak ada arahan yang menunjukkan bagaimana kita hendak assess soalan-soalan final tersebut melalui link go to easy proxy. So klik di sini. Kemudian untuk pelajar boleh masukkan ID number, kemudian IC number sebagai password. Okey, sebagai contoh username MA123456 dan password IC number. So kita masukkan di sini. Okey, kemudian kita login. Okey, untuk easy proxy ini bukan sahaja soalan-soalan final, kita boleh juga assess Science Direct, kita boleh assess Scopus untuk kita mencari jurnal-jurnal yang berkaitan dengan bidang research kita. Jadi untuk exam paper, so kita klik exam paper di sini. Okey, UMP e-examination paper, kita klik di sini. Kemudian kita boleh masukkan subject name ataupun subject code. Okey, so di sini saya masukkan contoh statistics. Okey, boleh juga masukkan nama fakulti. Kalau tak nak, boleh juga kita terus search. Klik search. So di sini dia senaraikan ke semua subjek statistics, soalan-soalan final statistics untuk pelbagai fakulti. Untuk yang pertama, kita boleh tengok ini untuk fakulti pembuatan, fakulti mechanical. Okey, kemudian kita ada fakulti lain-lain. Okey. Dan dia juga tunjukkan pelbagai semester di sini. Okey, kita boleh tengok banyak semester di sini, kita boleh download, view dan download. Sebagai contoh, kita ambil DMM 1532 statistics. Okey, ni pada tahun 2017-2018. Klik view. So, dia paparkan di sini ke semua soalan-soalan final tersebut. Soalan final untuk 2017-2018. Okey. Alright. Bukan sahaja static, kita boleh juga search untuk subjek-subjek lain. Kita back, type di sini. Kita boleh masukkan sebagai contoh strength of materials. Kita tekan butang search. Okay. Okay. Bukan sahaja pada fakulti mechanical, ada juga di fakulti kimia dan proses. Fakulti pembuatan, okay, untuk subjek strength of materials. Okay, kita boleh view ataupun download. Okay, kita ambil yang latest, this one. Okay, dan inilah soalan final untuk soalan static and strength of materials in fakulti kimia. Soalan-soalannya. Jadi kamu boleh lihat dan cuba buat sebagai latihan. Okey. Alright, okey. So itu sahaja untuk kita mencari bagaimana untuk mencari soalan-soalan final yang berada di dalam Library UMP.
ini khas untuk kemudahan yang diberikan khas untuk student-student UMP. Okay, menggunakan kemudahan ini, jadi student boleh download soalan-soalan final untuk buat latihan dan meningkatkan lagi kemahiran dalam menjawab soalan final. Okay, itu saja. Assalamualaikum.